Beberapa hari ini jadi viral kenyataan daripada Ustaz Kazim Ilyas yang kemudiannya dimasukkan video Dr. Muhammad Asis Zainal Abidin. Dan ia adalah video yang cukup bagus walaupun kita nampak macam kritikan antara ustaz dan ustaz. Tetapi saya tidak fikirlah dia kepada itu. Tetapi lebih khusus ia adalah satu perkara yang bagus untuk kita dengar. Akhirnya kita dapat ambil manfaat ilmu. Sebab, sebab jom kita dengar sama-sama video berkenaan. Baca kunuk tak boleh. Baca telkin tak boleh. Baca tahlil bid'ah Tiba-tiba buat kasut daripada kulit babi boleh. La ilaha illallah. Pening tak? Baca kunuk. Nabi tak pernah baca kuno. Oh, sudah tahlik. Nabi tak pernah tahlik. Tengok-tengok boleh pakai kasut pada kulit babi. Sebab yang haram bukannya kulit yang haram dagingnya. Kulit boleh pakai. Oh, sudah. Saya kalau jumpa apa-apa ni, saya tanya satu eh. Nabi pernah pakai kasut kulit babi. Demo boleh kata kulit babi boleh pakai. Beruh babi pun boleh pakai. Yang haramnya dagingnya. Eh. Wah, oh, mampu tau. Kita kalau dengar hak tu kan. Lepas ni pergi masjid pakai baju Melayu kulit babi. Baju kulit dia, hmm, kulit babi. Allah, warahmatullahi wabarakatuh. jangan main-main tau. Allah oh zaman lah ni. Hadis tu cerita siapa yang baca doa ni, Nabi kata syafaat. Sebab apa? Wasilah itu Nabi kata. Aku berharap mudah-mudahan wasilah yang dalam syurga tu aku dapat. Maka kita doa pada Nabi, mudah-mudahan Nabi dapat. Nabi kata siapa yang doa pada aku, dia layak dapat syafaat daripada daripada aku. Babi pun boleh buat kasut. Sebenarnya ini adalah macam saya sebut fekah yang orang yang tak faham. Dia fekah dia kamu bodoh. Dia tidak mendengar keluasan fekah. Kita bagi tahu pandangan pandang kohok. Macam kita bagi tahu tadi. Kemudian kita memilih pandangan. Kita tak boleh sembunyikan pandangan ulama. Di kalangan para ulama, semua ulama tidak ada berbeza. Babi haram dimakan. Jelas. Hormat alaihumul maytatu wadamu walhamul khinzir diharamkan mayat darah dan daging khinzir cuma mereka berbeza pendapat adakah binatang yang diharamkan makan dibolehkan tak kalau bukan makan digunakan untuk perkara yang lain contoh halal ataupun tak kita makan daging harimau tak halal boleh ataupun tak kita ambil kulit harimau buat tali pinggang boleh tak boleh Binatang yang haram boleh tak kulitnya diambil untuk dimanfaatkan? Maka para pokok juga setuju. Sama ada binatang yang dagingnya dimakan tentulah boleh diambil kulit dia. Seperti mana kambing maimunah dalam hadis yang mana Nabi bagi tahu bahawa sama di bawah yang kamu kamu orang bagi sertu dia ataupun binatang yang memang tak boleh dimakan seperti harimau, seperti beruang. Boleh tak kulit-kulit dia itu digunakan? Mereka juga ram, majoriti ulama kata boleh. Cuma bila datang kepada satu binatang, dua binatang, iaitulah anjing dan babi. Boleh ataupun tidak, kulit anjing dan babi ini digunakan. Bukan untuk makan, memang yang digunakan untuk tujuan-tujuan yang lain. Banyak pokok, ramai pokok kata tak boleh. Yang dua ni tak termasuk. Tapi ada tak fukahak yang kata boleh? Ada tak? Ada fukahak yang kata boleh. Yang meluaskan Ibn Hazmin, antaranya meluaskan membolehkan. Hatta Qaradawi, dia cenderung melonggarkan hal ini. Yusuf Al-Qaradawi, dia longgarkan. Dia kata boleh. Kalau kita tengok ada orang mengamalkan kaul tu, kita taklah kata kat dia sesat. Selagi dia tak kata daging itu ha, halal. Kita kata ini satu pendapat ulama tapi kita tak amalkan. Banyak lagi kulit benda lain dok ada. Pasal apa kulit tu yang anak bi pakai. Tapi geng-geng ini yang mu bodoh mu bodoh ni, dia tak faham. Dia kata tengok, dia pun kulit babi. Kan dia tak faham. Dia tak faham apa yang kita bagi tahu bagaimana para fuqaha membahaskan. Kita bagi tahu demikianlah fiqh. Jadi kita diperleh tak adalah amalkan kulit kasut baby. tak ada. Tapi kalau ada ulama yang kata kulit babi boleh digunakan untuk tujuan-tujuan yang lain. Adakah dia menjadi sesat? Tidak. Adakah dia menjadi kafir? Tidak. Kerana ada yang kata di kalangan para ulama. Habis itu hampa nak pakai. Bukan masalah pakai. Masalah kita memberitahu adanya kaul itu. Kalau kita jumpa satu orang di US. Jumpa kita orang Arab. Dia pakai kasut kulitnya khinzir. Kita taklah kata hang ni memang teruk, kufur. Tak kita kata begitu. Ataupun hang ni memang pasik. Kita tak kata begitu. Kita kata kaul ini boleh dielakkan. Tapi memanglah ada kaul. Ha? Kerana inilah masalah apabila dangkal pengetahuan tentang agama. Tentang keluasan fiqah. Ada hal-hal macam kita umpamanya. Kita tak reti tentang. Kita tengok orang sapu stokin. Kita tak belajar bab al-mashu al-jawrab au jawrabain sapu di atas stokin lepas tu orang sapu tak stokin kita kata teruk semayang jenis tak sah ha nak tak mau sapu tak apa tapi ada kaul yang kuat memang tidak ada hadis yang sahih yang menyebut tetapi ada 20 lebih kaul para sahabah yang menunjukkan mereka memakan amalan tu yang tidak dapat kita fahami bahawa mereka ia datang daripada Nabi SAW. Al-Mas'hu al-Jawar Jawrabain ditulis Al-Imam Jamaluddin Al-Qasimi. Contoh. Ha. Tapi dia potong video tu sikit, dia ambil hak banyak tu ya. Dan ini tabiat yang tak bagus. Golongan-golongan. Ha, apa tak tahu ni. dia ni, dia bila berkelahi, dia tak tahu nak kata satu orang tu, dia potong. Dia potong sikit-sikit dia ni. Dia potong sikit-sikit tengok, dia pun dah kata babi boleh makan pula. Ha. Sedangkan orang menceritakan hmm. keluasan. Macam kita saya sebut tapi ada ulama menyatakan semua rakaat tak payah baca Fatihah. Qaul Hanafi. Kalau dia potong itu tengok mufti perli kata tak payah baca Fatihah langsung. Ha jenis ni lah. Ha, jenis ni. Lepas tu dia bagilah pada kawan nak cakap mu bodoh mu bodoh tu dia pun cakap tanpa melihat kepada keluasan teks. Ha? Okey baik setakatlah Alhamdulillah kita telah menonton video berkenaan yang pasti Dr Mazhar tidaklah membuatkan buat reaction secara langsung kepada Ustaz Kazim Ilyas tetapi ialah uh, kenyataan daripada Ustaz Kazim itu dijelaskan dengan sangat baik apabila kita membaca, apabila kita menonton video Dr Muhammad Asri Zunul Abidin saya saya yakin kita bersetuju dengan hal berkenaan dan perkara penting yang disebut oleh Dr Mazhar ialah uh, apa yang dibincangkan oleh para ulama itu adalah per perbahasan. Perbahasan yang mempunyai kelonggaran fiqah yang memang kalau kita masuk di dalam perbincangan fiqh, kita akan jumpa lah perbincangan-perbincangan seperti ini. Bukan membawa maksud, ha mesti wajib untuk mengikuti pandangan berkenaan ataupun ha mesti tapih pandangan ini mengikut apa yang hendak saja. Bukan sekadar maksudnya begitu, tetapi itulah perbahasan yang dilakukan oleh para ulama. Saya yakin orang yang mengaji, pergi masjid, pergi surau, pergi pondok, pergi sekolah, pergi universiti, mereka akan terbiasa dengan perbahasan-perbahasan persis perselisihan para ulama ini. Hanya orang-orang yang tidak jujur sahaja yang menyisihkan perbahasan-perbahasan ini. Mungkin satu waktu dulu yang orang mungkin tak ada akses internet, tak ada akses media sosial dan sebagainya. Mungkin sukar bagi mereka untuk memastikan hal berkenaan. Tetapi pada zaman hari ini, kita telah menghadapi satu zaman yang nak belajar sesuatu, nak dapatkan ilmu cukup mudah. Oleh sebab itu, sahabat-sahabat, jangan kita bangkang sesuatu kenyataan hanya sekadar dengan sentimen. Hanya keluarkan sentimen. Adakah Nabi SAW dulu pakai baju guna babi, kulit babi dan sebagainya. Sedangkan para ulama' membahaskan berkaitan tentang hal itu kerana tidak wujud pada zaman Nabi SAW. Kalau dah wujud pada zaman Nabi, maka selesailah masalah itu. Lain dengan isu ibadat yang khusus. Ibadat seperti salat, puasa zakat, haji, yang mempunyai struktur, keadaan, tempat, rukun-rukun uh, tertentu, bentuk pelaksanaan tertentu, uh, yang tu tak bolehlah kita nak adjust-adjust ataupun nak buat modification. Dia tak boleh sebab dia telah disebutkan, dia telah dijelaskan pada zaman Nabi SAW. Tapi kalau ia masih terbuka kepada perbahasan, masih terbuka kepada perbincangan fiqah, maka ia adalah perbincangan yang sihat. Sehinggalah datang orang-orang yang mahu menjadikan ia tidak sihat.